Okay guys, hari ni I plan nak pergi Melaka. So sekarang baru pukul 5. Terang-terang lambat sebab my friends kerja. So kita tunggu pukul balik baru betul nak pergi Melaka. So sekarang kita orang baru on the way ke Melaka. Tak tahu lah pukul sampai, jam ke tak. Kita jumpa kat Melaka je. Bye. Sekarang bersama Melaka, nak pergi makan cendol dulu. Weh, cendol apa kita lagi makan weh? Hah? Cendol apa kita lagi makan? Kita makan cendol. Ay, cu'ol. Cu'ol, cu'ol. Kita nak ajak cu'ol makan cendol. Okay, kita nak pergi makan cendol dulu. Macam pelik pula pukul 7 petang makan cendol. Petang lah? Kau apa hal pagi? Sekarang kita tengah jalan nak pergi dekat cendol. Tak best sebab orang sampai malam. Dia gelap. Ini lajunya. Dia makan apa? Cendol. Nikmat ya? Apa? Encik nikmat gila tak nak kaki kanan? Bocor. Pukul 12 dan pukul 12:45 dan nak pukul 1 dah. Kita nak berhenti dekat Asam Pedas Klepot sebab nak lepak-lepak, nak chill-chill dulu dan baru balik KL. Jom lepak. Kenapa?
Sekarang ni dah pukul 1 pagi. Kita still lagi lepak dekat Melaka ni. Tak tahu nak pergi mana. Nak balik macam awal lagi. Kita orang balik sekejap lagi kot, dalam pukul 3 pagi lagi. Sebab kita orang boleh balik ke KL. Lepak-lepak dulu. Nak makan asam pedas. Tapi sebab baru lepas makan, tadi baru lepas makan ikan bakar, so masih lagi kenyang. Kita orang decide nak lepak sahaja.